Belan kat tukang ah. Bekas full kini nak tan lagi lain pak tan nama. Aro yang dek juta sendal langkuk ya. Juta langkuk. Bukti mana lah? Kemendirian apa? Lain tak kenyok. Sir, Yang dah boleh saya kait ini bertunjuk. Ini lagi nak. Dia tak mau. Dia nak mana? Ini dah jalan. Ini tahu dia apa? Orang na, si teman saya. Ini. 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 Ini.
तो मंदिर ही पता क्या ना चमा फोटो का ए सोल भी ए ने माथो के मंग गोनांग जो ये पूरा टेस्ट है ना ऐसे